Okay. Assalamualaikum, dan salam sejahtera. Okay, kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 orang yang berada di dalam Zoom. Okay, terima kasih kerana menyertai program ataupun kelas bimbingan online matematik bersama Cikgu Mimi. Okay. So malam ni adalah malam ketiga ataupun minggu ketiga cikgu buat program percuma ni, program on kelas online percuma ni. So malam ni kita akan fokus kepada topik ketempat, nama dia asas nombor okey. Siapa yang berada di form 5, macam anak kepada anak Puan Nur Suryati tu, dia ada tingkatan 5, form 5, tak ada masalah. Boleh join kelas malam ni sebagai buat dijadikan sebagai kelas ulang gaji lah. Kita tengok balik macam ni kita nak selesaikan asas nombor tu. Okay, walaupun SPM dia hujung tahun ni, SPM 2021, bukan SPM tahun 2020 2020 yang bulan 2 ni. Okay, so the SPM 2021 boleh join, siapa yang memang form 4 pun digalakkan. Sebab ini adalah bab kedua tingkatan 4 selepas persamaan dan fungsi kuadratik yang kita belajar minggu lepas. Siapa yang terlepas yang minggu lepas boleh ikuti dalam Telegram tu, ada juga bagi link Facebook tu, boleh tonton video untuk tahun lepas, minggu lepas. Dan sekarang pun kita tengah buat live secara rasmi di Facebook cikgumimi.com. Okay, boleh kalau siapa nak melayari ni Facebook ataupun nak share kepada kawan-kawan pasal kelas ni, share ke sini. Okay, tapi siapa nak nak ajak kawan-kawan dia join sekali kelas Zoom ni, boleh contact dengan cikgu punya pengurus operasi, nama dia Fairuz Kamila, di nombor 017-5200-736. Okey, terima kasih Dana. Okey, baik Dana. So Dana boleh share kat sini dekat menggunakan link Facebook yang cikgu ada tu, cikgu Mimi. Okey, terima kasih kepada Pian Hafiz yang still watching still menonton cikgu Mimi bersiaran untuk asas nombor Okay. Asas nombor bukan asas kepada nombor Asas nombor adalah asas macam asas-asas nombor-nombor tertentu. Okay. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan kelas kita dengan umur kitab Al-Fatihah. Auzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alright. So asas nombor. Okay. Siapa yang form 4 tu mesti first time baru dengar nama ni. Apa tu asas nombor? Okay, asas nombor ni adalah apa tu, nombor-nombor yang kita jadikan kurang daripada nombor asas dia. Okay, contohnya kat sini kita definisi nombor asas nombor adalah nombor dalam asas tertentu yang mempunyai digit lebih kecil daripada asas dia. Apa maksud cikgu cakap digit lebih kecil daripada asas dia? Okay. So kalau kita ada asas 8 katakan kan. So kalau ada asas 8 bermaksud nombor dia 0 hingga 7 je. Dia tak ada 8, 9, 10 tak ada. Dah kat atas tak ada. Dia 0 hingga 7 je nombor dia. Digit dia boleh banyak lah, 4 digit, 5 digit. Tapi nombor setiap digit tu dia boleh letak 0 hingga 7 je. 8 dengan 9 dia tak boleh letak untuk asas 8 Okay, so
Untuk asas 9 pula, 0 hingga 8. Nampak? Digit kecil, digit lebih kecil daripada asas ni. 0 hingga 8. 7, nombor dia 0 hingga 6. Okay. 5 pula, 0 hingga 4. 3, 0, 2. Dan 2, 0 dengan 1 saja. Biasanya, asas 2 ni kita anggap nama dia biasa dalam bahasa Inggeris kita panggil sebagai binary. Okay. Biasa kalau siapa tahu ataupun sekarang tengah buat sains komputer, biasa dengan dia biasa dengan ni lah, asas 2 ni. Binary number tu ataupun nombor binary ni kosong dengan 1 je dia main. 0 1 1 1 0. Ha, dia tak ada nombor 2 3 4 5 tak ada. Dia kosong dengan satu saja. Itu sebagai nama asas. Asas dua. Okay. Okay. Ni, saya nak tekan. Oh, okay. Okay, so dalam soalan ni dia minta nombor betulan kepada tiga nombor betulan daripada asas nombor-nombor yang kita bagi kat sini lah. Okay, contohnya kat sini kita ada 22 asas 3. Macam ni kita nak dapatkan nombor betulan yang selepas dengannya. Okay, ingat eh. Apa tu, kita tak boleh letakkan nombor kalau contohnya asas 3. Tak boleh letak nombor 3. Okay. Contoh kat sini kita ada 22. Okay, 22 biasa kita buat 23 kan? Betul? 23. Kita tak boleh buat 23. Kenapa? Sebab 3 tu adalah nombor ada pada asas 3. So kita tak boleh 3. So apa kita buat kat sini? So nombor maksimum bagi asas 3 adalah 2. Nombor maksimum bagi asas 3 adalah 2. Nampak tak? Kedua-dua digit ni dah penuh. Maksudnya dua-dua dah maksimum. Okay. Dua-dua digit tu adalah dah maksimum dah. Dua-dua tempat tu dah maksimum dengan asas 3. So apa kita buat? Kita tambahkan lagi pada digit yang berikutnya lah. Iaitu 1, 0, 0, asas 3. Okay. 1, 0, 0, asas 3. Kita start balik dengan digit tempat ketiga tu dengan angka 1. Okey, 1 0 0. Okey, lepas tu 1 0 1 asas 3. Okey. And then 1 0 2 asas 3. Sebab lepas 1 kita boleh buat 2 kan? 1 0 1 102 asas 3. Okey. Baik. Seterusnya kita ada 154 asas 6. Okey, dia nak tiga nombor betulan selepas 154 asas 6 ni. Okey. So sebab nilai maksimum bagi asas 6 adalah 5. Dia tak boleh lebih daripada 5. Kalau 5 lebih daripada 5, ini salah lah. Okey. So 154 4 tambah 1 jadi 5. Okey, boleh diterima. So maksudnya nombor betulan lepas tu adalah 155 asas 6. Okey, 155 asas 6. Okey. So then lepas tu apa kita buat kat sini? Dua tempat ni dah diisi dengan nombor maksimum iaitu 5. Okey, then apa kita buat kat sini? Kita kena tambahkan dengan 1 kat depan ni. So maka jadinya 2 sifar sifar asas 6. Dia tak boleh 156 ataupun 166 tak boleh. So kena tambah dengan nombor lepas nombor maksimum dia. So dapat 2 sifar sifar asas 6. Next, lepas tu kita continue lah. 2 sifar 1 asas 6. Okay. 2 sifar 1 asas 6.
Okey, tengok nombor berturutan yang ketiga pula. Okey, nombor berturutan ketiga. Kita ada 1, 3, 4, asas 5. So, nombor maksimum bagi asas 5 adalah 4. Ha, sebab dia nilai terkecil adalah 4 kan. Lepas sebelum 5 adalah 4. So, 0 hingga 4 adalah ni, digit dia. Dia tak boleh lebih daripada 4. Salah eh, lebih daripada 4 untuk asas 5 ni. So, nilai tempat paling belakang sekali adalah 4. Dah maksimum. Okay, so bila dah maksimum, kita kena tambah. Okay, tambah kat tempat yang satu lagi. Tambah 1. Okay, tambah 1. So, kita akan dapat 1, 4, sifar asas 5. Okay. 1, 4 sifar asas di boleh dapat eh. Okay. And then lepas 1, 4, 0 asas 5, 1, 4, 1 asas 5. Okay. Then kita dapat 1, 4, 2 asas 5. Okay. Okay. Bagus. Luffy. Ada juga suara. So yang lain, siapa nak bercakap boleh je, tak ada masalah. Nak tanya boleh je. Nak berchatting pun tak ada masalah. Ada ruangan chat ni. Macam dia nak cakap baik. Okay. Baik kan. Nak chat lagi, nak tulis. Aku apa benda ni tak faham. Okay. Bagi tahu je. Okay. Luffy mungkin dah biasa dengan bab asas nombor ni kan. Nanti cikgu dah terangkan sikit. Okay. So ni kita ulang kaji balik. Okey, seterusnya kita pergi kepada nombor berikutnya, iaitu nombor 10011 asas 2. Okey. Tengok ni. Simple dia. Okey, tengok. 1 dah lebih kan, dah maksimum kan? Dah maksimum dia. Okey, ni pun dah maksimum. Okey, so tiga tempat dah maksimum. So kita nak apa? Kuasa 2. Kuasa 2? Mana ada kuasa 2 bang? Asas 2. Asas 2. 1, 0. 1, 1. 1. 1. 1. Dan? 0. 0, 0. Asas 2. Dia start balik. Kita start balik belakang tu. 1, 0, 1. 1, 0. 1, 0, 0. Kita start balik. Reset balik. Okay. Terima kasih kepada Kamar. Kamarudin. Makno. Kawan saya di apa namanya, di UTHM dulu, BEM, Bachelor of Electrical in Mechatronic. Okay, Engineer Kamar. Terima kasih kerana menonton di ruangan Facebook online, Facebook cikgumimi.com. Okay, Kamar boleh share kepada kawan-kawan yang anak dia ada form 4 dengan form 5. So mana tahu boleh join program ni, kelas percuma ni. Okay, kita tengok sini. Kita ada dah 1, 0, 1, 0, 0. Okay, Luffy, kalau kita dah ni, satu-satu tu kena reset balik tau. Eh? Okay. Jadi kosong. Dia bukan jadi satu-satu. Okay, then pun kita start balik lah. 1, 0, 1, 0, 1, 1, 1. And then, 1, 0, 1, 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
5 kuasa. Lepas tu 5 kuasa 1, 5 kuasa 2, 5 kuasa 3. Dia bergantung kepada berapa banyak digit atau berapa banyak tempat bagi nombor ni. Macam nombor ni kita ada 4 kan? 4 tempat. So kita buat 4 lah. 5 kuasa 0 sampai 5 kuasa 3 saja. Okay. Lepas tu letakkan 2 kuasa 3 ni daripada kiri ke kanan. 2, 1, 1, 3. Okay, sekarang kita nak pilih nombor warna merah ni. Nombor 1 tu kan. So, nilai tempat dia berapa? Okay, nilai tempat dia adalah 5 kuasa 2, so sama dengan 5 kuasa 2 sama dengan 25. Kuasa 2 sama dengan 25. Okay. Itu nilai tempat. Macam mana dengan digit dia? Digit dia adalah 1 lah. Digit dia 1. Okay, kalau dia tanya nilai digit dia, akan jadi 25 lah. Ataupun nilai dia. Nilai dia adalah 1 darab dengan 25. So samalah 25 juga. Okay, macam mana pula yang bawah ni? 5, 5, 6, 6, 7. Asas 7. Okay, asas 7 maksudnya kita gantikanlah 5 kuasa 0, 5 kuasa 1 ni dengan asas 7 ataupun 7 kuasa 0. 7 kuasa 0, 7 kuasa 1, 7 kuasa 2, 7 kuasa 3. Okey, lepas tu masukkan nombor dia 5, 6, 7. 5, 5, 6, 7. Okey. So, nombor yang warna merah tu, apakah nilai tempat dia? Luffy. Apa? Nilai tempat untuk warna merah tu apa dia? Tujuh kuasa satu. Tujuh kuasa satu. So kita dapat tujuh kuasa satu sama dengan berapa Sofi? Tujuh. Tujuh. Okay. Tujuh kuasa satu sama dengan tujuh. So maksudnya nilai tempat dia adalah 7 satu sama dengan 7. Macam mana pula dengan nilai nombor dia? Eh silap, bukan 7 satu ni. Silap eh. Tarik 7. So nilai digit dia ataupun nilai tempat digit dia adalah 6 darab dengan 42 sampai dengan 42. Okay, dapat 42. Okay, seterusnya kita pergi kepada soalan yang ketiga. Kita ada 1 0 1 1 0, asas 2. Okey, kalau asas 2 maksudnya 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa sampailah ke kanan dia lah, ke kiri dia. Okey, so kita start daripada belah kanan. 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 1, 2 kuasa 3, 2 kuasa 4. Okay. Then masukkan nilai dia 1, 0, 1, 1, 0. Okay. So yang warna merah tu apa? Yang warna merah tu adalah 2 kuasa 4. Okay. Kuasa 4 sama dengan 16. Nak juga belajar ya. Okay, so 24 dan 16. Okay, so nilai tempat dia, nilai digit dia berapa? 1 darab 16. So dapat 16 lah. Nilai sama 16. Okay, untuk 4, 7, 6, 1 pula. Asas 8. So sama jugalah. Kita buat 8. So 8 kuasa 0, 8 kuasa 1, 8 kuasa 1, 8 kuasa 2, 8 kuasa 3. And then masukkan 4, 7, 6, 1. Okay, yang warna merah tu yang mana? Yang warna merah adalah 7 kan? 7 adalah 8 kuasa 2.
4 kuasa 2 sama dengan 64. 64. Okay, so nilai digit dia adalah 7 darab dengan 64. So kita dapat nilai digit dia 448. Eh? Hmm. Okay, betul. 448. Terima kasih, Lupi. Sama. 448. Okay. Okay. Simple je. Kita dapatkan nilai tempat, nilai digit untuk setiap asas-asas yang kita beri. Okay. Kali ini kita nak cerakinkan dan tentukan nilai dia. Nilai maksudnya dia nak kalau boleh nampak ni fungsi ni sebenarnya adalah kita nak menukarkan benda ni kepada asas 10. Biasanya asas 10 ni ada nombor-nombor yang standard lah. Nombor asas 10. Biasanya kita dengar 1 hingga 9 tu adalah nombor asas 10. Okay. So, okay, nak cerakan kan? Okay, macam kita ada asas 5 ni. Okay, sama juga kita ada 5 kuasa kosong, 5 kuasa 1, 5 kuasa 2, 5 kuasa 3, 5 kuasa 4. Sebab dia ada 5 digit, so kita kena buatlah sampai 5 kuasa 4. Okay, masukkan semua 2, 3, 2, 4, 1. Okay. 2, 3, 2, 4, 1. Okay. So, apa kita buat itu? Kita nak cerakinkan dia lah. Okay. So, maksudnya atas darabkan dengan bawah. Okay. Atas ni darabkan dengan bawah. Lepas tu kita tambahkan semuanya lah. So, maksudnya dia adalah sama dengan 5 kuasa 4 darabkan dengan 2 tambah dengan 5 kuasa 3 darabkan dengan 3 tambah dengan 5 kuasa 2 darab dengan 2 tambah dengan 5 kuasa 1 darabkan dengan 4 tambah 5 kuasa 0 darab dengan 1. Okey, Diana, boleh tak awak calculate dan tuliskan jawapan dalam chat untuk cikgu? Berapa jawapan dia? Untuk soalan nombor 1 ni 2, 3, 3, 2, 4, 1. Asas 5 kita nak tukar kepada asas 10. Berapa jawapan dia? Diana. Jawapan dia 1, 6, 9, 6. Okay. So jawapan dia 1, 6, 9, 6. Asas 10. Asas 10. Okay. Yang berikutnya kita ada 13,567. Asas 8. Okay. Pun sama. Kita tukar kepada 8 kuasa kosong, 8 kuasa 1, 8 kuasa 2, 8 kuasa 3, 8 kuasa 4. Okay, so kita akan dapat 1, 3, 5, 6, 7. Okay, kali ini cikgu nak minta Patricia pula jawabkan soalan ni. Berapa jawapan dia, Patricia? Okay.
Rambut panjang apa? Okay, Pak Tisha boleh jawab, boleh kira kan? Apa jawapan dia? Okey, jawapan dia 6,007. So jawapan dia 6,007. Asas 10. Okey, biasanya kalau kena nilaikan dia mesti ke dalam asas 10 lah jawapan dia. Okey, 6,007 asas 10. Terima kasih Abang Tisha kena jawab soalan ni. Okey. Penukaran asas. Kita pergi kepada topik yang berikutnya, subtopik berikutnya iaitu penukaran asas. Okey. Kalau kita nak tukar asas ni, okey. Untuk asas 8 kepada asas 10, okey, ataupun 2 kepada asas 10 atau sebaliknya, so kita just gunakan kalkulator sebenarnya. Okey. Tapi biasanya kalau 8 kepada asas 10 yang standard lah. Sama ada 3 ke asas 10 ke nombor-nombor yang lain, kita menggunakan kaedah desimal lah. Betul? Terima kasih Dana, desimal. Itu kalkulator lah. Okay. Kalau selain daripada 8 dengan 2, kita tak boleh gunakan kalkulator tau. So kita kena gunakan kaedah apa? Kita kena gunakan kaedah jadual. Jadual tadi kita buat tadi kan? Nilai digit, nilai tempat dengan nilai digit tadi kita cerakinkan, lepas tu kita tambahkan. Tu nak tukar kepada asas 10. Tapi kalau macam daripada asas 10 nak tukarkan kepada asas selain daripada asas 10, okay, so kita kena buat pembahagian berulang. Okay, kita kena buat pembahagian berulang. So ini standard lah. Okay. Boleh salin dulu. Dan cikgu minta siapa yang dekat dalam ni? Siapa? Luffy. Okay, Luffy buat nombor satu. Luffy yang 43,221 tu. Jawab dulu. 43,221 tu. Fatin. Nama tulis Fatin. Fatin masih online eh. Okay. Fatin boleh tak jawab nombor 3 yang nombor 2 tu? 37,675 asas 8 kita tukar kepada asas 10. Okay. Luffy tak tolong buat kan? Itu soalan pertama. Dia dah harap macam tadi kan? Dah harap macam tadi. Lepas tu tambahkan. Okay, kalkulator macam mana? Okay. Nah, sekejap kita tunjukkan. Okay. Kalkulator macam mana? Okay. Awak pakai kalkulator macam mana? Cuba tanya dulu. Cikgu ada 3 kalkulator ni. Ada 3 jenis kalkulator. Awak yang mana? Yang ni? Casio. Semua Casio. Semua Casio. Semua Casio kak? Casio yang mana? Yang ni? RM570 yang mana? Semua RM570. Yang ni eh? Okay, RM570 yang ni. Sebab yang ni ada RM570EX dan ES Plus. Ni Casio juga. Casio RM570 juga. Ni. Okay, tapi yes, kena tukar mode kalau pakai calculation. Okay, siapa yang ambil admin,
Siapa yang yes, tukar kepada mock based. Okay, siapa yang ambil end math, cikgu sarankan ataupun cikgu galakkan menggunakan kalkulator ni. Class piece, Casio 570EX. Okay, Casio 570EX untuk yang siapa yang buat end math. Okay, so macam mana kita nak buat yang ni, kalkulator ni? Tukarkan, tekan mode sampai jumpa base. Ni terlepas. Base. Ada tulis SD, REG dengan base kan? Base tu nombor 3. Tekan nombor 3. Okay, nombor 3. So, jumpa kat sini. Kat sini ada tulis B. Maksudnya binary lah. Okay. Kalau tulis B kat sini, maksudnya dia adalah dalam binary. Okay. So, macam mana kita nak tukar daripada decimal kepada oktadesimal, oktagon ataupun asas 8. Tekan yang dekat button yang tulis X kuasa 2 tu. OCT, okay. LN lah. OCT, oktagon. Tu LN untuk asas 8. Okay, ini asas 8 lah. So, kalau tekan OCT, dia akan tulis O kat sini. O kecil ni. Okay, dia tulis O. Okay, so kalau decimal, diisi yang X kuasa 2 tu. Okay, X kuasa 2. So, dapat decimal. Okay, tadi kita ada asas 8. Mana kita ada soalan asas 8 ni. Okay. Kita ada 3, 7, 6, 7, 5 kan. Okay, tekan dulu. 3, 7, 6, 7, 5. Okay, tekan sama dengan dulu. Okay, tekan sama dengan. Okay, tekan sama dengan. And then, apa kita buat? Nak tukar kepada asas 10. Tekan X kuasa 2 tu. Tekan X kuasa 2. So, dapat jawapan lah direct. 1, 6, 3, 1, 7. Okay. 1, 6, 3, 1, 7. So bermaksud kita ialah buat gunakan jadual ni. So tahu jawapan 1, 6, 3, 1, 7 asas 10. Okay, boleh dapat ni. Wah, bagus lah. Patricia siap buat mode 2 kali base. Saya dia bagi ni. Apa dia? Dah, apa jawapan dia? 2936 asas 10. Okey, berapa? 2936 asas 10. 36 eh? Macam ni eh? Okey, so betul lah jawapan dia. 29036 eh? 2936. 2936. Ada 4 angka je eh? Haa. Oh, ada 4 angka. 2936 asas 10. Okay. So, kita gunakan kaedah jadual untuk nak tukar daripada asas yang selain daripada 10. Kecuali 2 dengan 8. Menggunakan kaedah jadual. Jadual kotak kan? Okay. Dekat kaedah kotak. Boleh? Ikut pemahaman tak ada masalah pun. Sama je mestinya. Tapi yang penting awak faham macam mana nak gunakan. Okay? Okay, then seterusnya. So, kita pergi kepada soalan berikutnya. Kita nak tukar asas ni. Okay, kita nak tukarkan asas ni kepada asas yang lain. Asas dia dah 10. Nak kepada asas lain. Okay? So, macam mana kita nak buat tu? 799 kepada asas 5. Okay, yes. So, apa kita buat di sini? Kita buat kaedah pembahagian berulang. Okay, 759 bahagikan dengan 5. Okay, 759 bahagi 5 dapat berapa? 759 bahagi 5. So, kita dapat 151.8 kan? Okay. So kita ambil 151. Okay. So maksudnya 151 lah. So 151 darab 3 darab 5 dapat apa? Eh, cuba pakai ni. 151 darab dengan 5. So kita dapat 755. Okay. 755. So maksudnya 759 tolak dengan 755.
So kita dapat baki dia 4. So baki, okay, baki 4 ke sini. Alright. Then seterusnya, so kita pergi kepada sebab dia punya 151 ni lebih besar daripada asas dia, iaitu 5. Kita bahagikan lagi. 151 bahagikan dengan 5. So kita dapat 30.2. Ambil nombor genap, ambil nombor bulat dia, iaitu 30. Okay, 30. So 30 darab 5 darab dapat 150 kan. Okay, 150. So maksudnya dia adalah 151 tolak dengan 150 bagi 1. So bagi dia 1 lah. Okay, then 30 bagi 5 dapat 6. Baki berapa 6? Baki tak ada kan, sebab dia betul dapat kosong kan. So 30 bagi 5 dapat 6. So 30 bagi so dapat baki kosong. Okay, tapi kat sini dia punya 6 tu masih besar daripada 5. Kena bahagikan lagi. Okay, 6 bahagikan dengan 5. Okay, 6 bahagikan 5 dapat 1. Okay, 6 bagi 5 dapat 1. Baki berapa? Baki dia 1. Okay, so maksudnya dia punya nombor dia adalah start daripada nombor baki terakhir tu pusing naik ke atas. Okay, pusing naik ke atas. And then kita akan dapat 11014 asas 5. Okay, tak faham cara bahagi untuk apa, cara jadual untuk apa. Okay, cara jadual kita nak menukar daripada asas 10, asas selain daripada asas 10 kepada asas 10. Okay, contohnya kita ada 3, 4, 5, 6, 7, 9. So semua ini kita nak tukar kepada asas 10. Okay, so kita kena gunakan teknik jadual. Jadual sebelum tadi kan, jadual tadi 500, 501, 502, 503, 504. Ingat dah nah? Okay, gunakan teknik jadual. Kalau kita terbalikkan daripada, sekejap ada orang masuk. Okay, so kalau ada kalau kita nak tukar daripada asas 10 kepada asas 3, 4, 5, 6, 7 dan 9, selain daripada 2 dengan 8, kita boleh tukar pakai kalkulator ni. Okay, so kita gunakan cara pembahagian berulang. Okay, pembahagian berulang namanya. Boleh tak? Nampak tangkap kan Diana? Faham tak? Kita buat pembahagian berulang. Yes, betul. Okay, faham? Hai. Okay, kita pergi kepada kaedah pembahagian berulang yang lain. Sebab kita ada asas 9 tu nak tukar. So, pergi kita buat ini, kita buat kaedah pembahagian lah kat sini. Okay, warna merah pula. Warna hitam. Okay, warna hitam. Okay, kita ada 4, 3, 5, 6, 7. Okay, bahagikan dengan 9. Sebab dia ada nak asas 9 kan? So, bahagikan dengan 9. Okay, 4, 3, 5, 6, 7. 5, 6, 7 bahagi dengan 9. So, kita dapat 4,840. Baki 7. Okay, terima kasih kepada ni anak puan usia ni, siapa nama dia? Nama saya Luffy. Luffy juga. Okay, ada kembar lah kat sini nama Luffy. Satu Luffy Hadi, satu ni siapa Luffy apa? Okay, Luffy Hadi ni apa?
anak murid saya dekat Bandar Baru Salak Tinggi. Satu lagi Muhammad Luffy. Muhammad Luffy dari mana, Luffy? Okay. So, terima kasih. So, betul lah. 4,840 bagi. Bangi, sekolah di Pahang. Ui, jauhnya. Okay, 4,840 bagi dengan 7. Okay, bagi lagi 9. Okay, sampai awak jumpa yang paling kecil lah. Okay, 4,840 bagi dengan 9. Bahagi dengan 9, so kita dapat 537.80 kan? So kita ambil yang besar ni, 537. Okay, darab 537 darabkan dengan 9, so kita dapat 4,833. Okay, tolakkan dengan 4,840, kita dapat baki dia 7. Okay, macam Diana ni, dia kurang faham sikit. Kalau boleh, kita tengok macam mana kita nak buat tu. Okay, so simple je. Kan kita bagi 4,840 ni, kita bahagikan dengan 9. So kita dapat 537.777. So perpuluhan tu kita buang, kita ambil 537 dulu. Lepas tu kita darabkan dengan 9. So dapatlah 4,833. Okay, 4,840 yang tadi, yang kita bahagi tu, dengan 9. Okay, 4,840 tolakkan dengan 4,833. 33. So kita akan dapat baki dia 7. Okay, so baki dia 7. So main 530. Okay, and then bahagikan dengan 9 lagi. Okay, 537 bagi dengan 9. Dengan 9. So kita dapat 59. Okay, 59. So 59 darab dengan 9, so kita dapat 531. So baki 6. Okay, baki 6. So bahagikan lagi dengan 9. So kita akan dapat kat sini 59 bahagi 6 bagi 59 bagi 9. Silap. So kita dapat 6. Okay, 6. So 6 kali 9. Okay, 6 kali 9. So kita dapat 54. 59 tolak 54 bagi dia 5. So maka jawapan dia apa? Okay, so 6 dah kurang daripada 9. So maksudnya baki ni kita ambil ya, 6 pusing naik atas. Okay, so maka jawapan dia adalah 6, 5, 6, 7, 7, asas 9. Okay, baik Diana. So 6, 5, 6, 65,677 asas 9. Okay, faham kan Diana? Macam mana cara kita nak buat pembahagian berulang ni? Lutfi Hadi, Muhammad Lutfi, boleh? Batisha, boleh? Okay, cun. Agus. Okay. Yang ni kita nak tukar kepada asas nombor lain. Asas lain kan? Okay, kita ada 43 asas, kena tukar kepada asas 43, asas 5 kepada asas 8. Okay, kalau nak tukar kepada asas lain, kita tak boleh tukar darat kecuali asas 2 dengan 8 saja. Kita boleh tukar pakai kalkulator. Nah, itu tukar darat lah. Okay, kalau yang ni 43 asas 5 ni nak tukar kepada asas 8, kita tak boleh tukar darat terus. Dia tak ada jadual, dia kena buat dua kaedah. So jadi betul Dana. Jadikan asas 10 dulu. Jadikan kepada asas 10 dulu. Okay, so macam mana kita nak buat asas 10? Buat table lah macam biasa. Okay, kita ada dua tempat saja. So buat dua sajalah. So kita ada 5 kuasa 0, 5 kuasa 1. Kita ada 4, 3. So kita dapat 5 kuasa 1 darab dengan 4, silap. 4 tambah dengan 5 kuasa 0 darab dengan 3. So 5 kuasa 1, 5
5 dan 4, so dapat 20, 20 tambah 3, 20 tambah 3 kan. So dapat 23, asas 10. Okay, dah tukar tu baru kita kena bahagilah. Kena buat pembahagian berulang. Ni step pertama. Step kedua dia buat pembahagian berulang. Okay, ataupun nak tukar daripada kalkulator terus boleh. Tak ada masalah. Selain daripada pembahagian berulang, kita boleh gunakan kalkulator. So, kalkulator. Kalkulator. Okay. So, kita tekankan. Kita tekan base. 3. So, decimal 23. So, kita dapat asas 8. 27. Okay. 27. So, jawapan dia 27 asas 8. Okay. 27 asas 8. Okay. Seterusnya, kita pergi kepada soalan 76 asas 8. Kita nak tukar kepada asas 5. Kaedah yang sama, kena tukar nombor tu kepada asas 10. Okay. 76 asas 8 ni senang lah. Okay. Step pertama, kalkulator. Nak gunakan table pun tak apa. Okay. So, kalau pakai kalkulator lah senang. 76 asas 8. So, kita akan dapat asas 10 dia 76. Nombor 2. Asas 62. Ya, yeah, betul. 62 asas 10. Okay. Yang kedua ni, kita tak ada pilihan. Y-hook, Y-hook kena pakai pembahagian berulang. Dia tak ada cara lain lah. Kita kena bahagi juga. Okay. So, 62 bahagi dengan 5. So, 62 bahagi 5 dapat 12 lah. Okay, baki dia 2. Okay. Lepas tu kita bagi 12 besar lagi daripada 5. Baki lagi dengan 5. 12 bagi 5 dapat 1. Baki 7. Sebab 12 tak 5 dapat 7 kan? Baki dia. So jawapan dia adalah 172 asas 5. Okay, boleh? 72 asas. Okay. Okay. Kita pergi pada operasi tambah dulu. Operasi tambah. So macam mana kita nak buat operasi tambah ni? Siapa yang masih ingat lagi operasi tambah ni? Okay. So kita ada operasi tambah melibatkan asas. Tapi kena libatkan asas yang samalah. Dia tak boleh asas yang berlainan. Okay. Okay. Kita ada satu-satu. Satu tambah dengan satu tu kosong. Okay. Then buat sini adalah buat bentuk lazim. So maksudnya satu sebelah jarak sikit eh. Satu tambah dengan 110. Okay. So macam mana kita nak buat tambahkan dia? Okay, ni ada asas 2. Okay. So 1 tambah 1 tambah 0 jadi 1. Okay. Okey lah, tak ada masalah. Tapi kalau sini, 1 tambah 1 dapat 2 betul? Dapat 2. Tapi 2 ni adalah nombor maksimum dia. Okey, dalam nombor maksimum dia. So, macam mana kita nak buat? Kita kena tolak dengan 2. Okey, tolakkan dengan 2. Okay. So, kita ada tolak kat sini lah. Tolak dengan 2. Tolak dengan 2. So baki je adalah 1. 2 tolak 2 jadi 0. Naikkan tambah 1 di sini. Dekat atas tu. Macam kita buat kalau tambahan. 5 tambah 6 dia dapat 11. 1. 1 lagi tetap kat atas. Okay. 2 tolak 0 tapi nak naik 1 dekat sini.
Okey, 1 tambah 1 tambah 1 dapat 3. Okey, 1 tambah 1 dapat 3. Okey, macam biasa kita kena tolak juga dengan 2. So, apakah jawapan dia yang terakhir? 3 tolak 2 dapat 1. Okey. Tambah lagi satu nombor di sini. Okey, so jawapan dia 1101. Okey. 1101 asas 2. Okey. Boleh tak ni? Okey. Kalau nombor dia lebih daripada nombor maksimum untuk asas tu, bermaksud kita kena tolak dulu dengan nombor asas tu. Itulah kalau 2, asas tolak dengan 2 lah. Okay. Seterusnya kita pergi kepada 375 asas 8 kepada tambahkan dengan 67 asas 8. Okay. So 5 tambah 7 kita dapat berapa? Okay, tambahkan dulu macam biasa. 5 tambah 7 dapat 12. Okay, tangan satu. 1 tambah ya, 1 tambah 7 8. 8 tambah 6 14. Okay. Okay, sekejap. Sudah ada kesilapan di sini. Okay, ini ada 12. So tangan satu, so dapat 14. Ini dapat 3. Okay. So apa kita buat? Kita kena tolak lah. Tolak dengan dia. Oh, kena tolak jugalah. Tolak dengan 8. Okay. So 12 tolak 8. Kita dapat 4. 12 tolak 8 kita dapat 4. Okay. Tadi dah tambah 1 dekat sini. So dapat 14. Pun kena tolak. Ni tambah 1 lah. Ni tambah 1. So dapat 14. Tolak dengan 8. 14 tolak 8 dapat 6. Okay. And then tambah 1 di sini. So tambah 1. 3 tambah 1 dapat 4. Okay, 4. Kurang daripada 8. So jawapan dia 4. 64 asas 8. Okey. 464 asas 8. So kalau nombor tu lebih daripada angka dia, just tolak dengan 8 dulu. Okey. 5 tambah 7 dapat 12. Lebih daripada 8, 12 tolak 8 dapat 4. Tambahkan 1 di sini kat 7. So 1 tambah 7 tambah 6 dapat 14. Okey, 14 pun lebih daripada 8. Tolak dengan 8 dapat 6. Tambah 1 di 3 ni. So 1 tambah 3 dapat 4. 4 kurang daripada 8. Jadikan 4, 6, 4 asas 8. Ha. Okay, itu untuk operasi tambah lah. Yes, lepas tolak kena tambah kat sebelah. Lah kat, yes, betul. Lepas tolak kena tambah. Ha, so tambah 1. So mula tadi 5 tambah 7, 12. Tapi okay, yang tambah dekat atas ni, kan kita buat 5 tambah 7, 5 tambah 7 dapat 12 kan? 12 ni jangan naik atas kat sini dulu. 5 tambah 7 dapat 12. Buat 12 je dulu. Okay. Tolak dapat 12 ni adalah lebih daripada 8. Tolak dengan 8 dulu. Dapat 4. Baru kita tambah 1 dekat atas ni. Okay. Luffy. Muhammad Luffy. Okay. So baru kita tambah. 1 tambah 7 tambah 6 dapat 14. Lebih daripada 8. Tolak 8. Dapat 6. Okay. Okay. So dapat 464. Okay. Last but not least, sebelum kita habiskan kelas kita malam ni. Satu slide lagi kot. Eh, dua. Yep, satu lagi slide. Operasi tolak. Okay. Kita ada 1001. Tolak 11. Okay. 11001 tolak dengan 11. Okay. Right.
So kat sini kita ada satu-satu. Okey. Tolak macam biasa untuk lazim. Okey. Kalau tak cukup kat atas, kita kena pinjam lah. Okey. Okey. So kat sini kita ada satu tolak satu kosong. Okey. Satu tolak satu kosong. Okey. Cuma kosong tolak satu tak boleh. Kita kena pinjam. Okey. Teknik pinjam dia simple je. Kalau dia asas 2, kalau dia asas 2 kat sini, kita jadikan dia pinjam 2. So, jadi 2 tolak 1 dapat 1. Okay. So, ini pun dah dia pinjam tadi kan? Tinggal dia 1 lah. Bila dia pinjam, tak boleh pinjam jadi jadi 2. Okay, bila dia pinjam jadi 1. Sebab dia dah pinjam sebelah sini. So, jadi 1. So, 1 kat sini. Okay. Then, ni kita pinjam, tinggal kosong. So, jadi kosong. And then, satu ni tak pinjam. So, kekalkan jadi satu. So, jawapan dia, 1 0 1 1 0 asas 2. Okay. 1 0 1 1 0 asas 2. Okay. Next, kepada soalan terakhir. Kita ada 3 4 5 tolak dengan 167. Dulu adalah asas 8. 345 asas 8 tolakkan dengan 167 asas 8. Okey. So macam mana kita nak buat dekat sini? Okey. Kita ada 5 tolak 7. Tak boleh. So ni kecil tolak besar tak boleh. So kita kena pinjam. Dengan syarat kita pinjam, kita kena pinjam dengan asas dia lah. Kalau asas 8, kena tambah dengan 8. So, kena tambah dengan 8. So, 5 tambah 8 dapat 5 tambah 8 apa? 13 kan? Okay. So, 13. Dia bukan tambah 9. Biasa kita buat, biasa nombor kalau tak cukup, kita tambah dengan 9. 10. Tambah dengan 10. Sebab dia tak ada yang biasa kita nak buat tolak-tolak tu adalah asas 10. Sebab tu kita tambah 10. Ini asas 8, kita tambah dengan 8. Okay. Faham, Nufi? Tambah dengan 8. So, 13 tambah 7, 13 tolak 7. 13 tolak 7, dapat jawapan dia 6. Okay, 6. 13 tolak 7 dapat 6. Okay. Dekat sini kita dah pinjam. So, tinggal 3. Tapi 3 tolak tolak 6 tak boleh. So kena pinjam 8. So tambah 8. 8 tambah 3. So kita dapat 8 tambah 3 kita dapat 11. Okay, 11 tolak 6 dapat 5. Okay. 8 tambah 3 dapat 11. 11 tolak 6 dapat 5. Okay, then yang terakhir. 3 ni pun kita akan pinjam juga sebab sebelah ni dah pinjam. So, pinjamkan dapat 2. 2 tolak 1 boleh. 2 tolak 1 dapat 1. So, jawapan dia 156 asas 8. Okay. 156 asas 8. Okay. So, cukuplah setakat ni untuk malam ni. Untuk hari ni. Okay. Untuk asas nombor. Harap awak dapat faham semuanya. Okay. Dapat faham asas nombor ni dengan baik, dengan jelas. So secara asasnya, secara technically dia macam tu lah. Okay, so untuk siapa yang kurang faham enggak ataupun nak mengikuti kelas online secara personally, private tuition, cikgu ada buat kelas dia selama 2 jam. Okay, so boleh contact dengan Puan Faigos Kamila tu di nombor 0175200736. Okay, kalau siapa nak kelas private, boleh contact dengan Puan Faigos Kamila tu lah untuk dapatkan jadual kelas tu bila. Okay, buat setakat ni agak penuh. Mungkin lepas SPM pun, okay, kalau ada request yang again, lepas SPM mungkin insyaAllah kita akan boleh buat kelas. Ataupun untuk hari-hari biasa, petang. Belah petang boleh.
Boleh contact cikgu, boleh contact dengan Puan Fairuz Kamila ni untuk dapatkan jadual lah. Right? Untuk jadual 2021. Yang SPM tu cikgu galakkan siapa yang ambil admit. Admit dan mat lah. Okay. Mat, jumpa lagi pada minggu depan. Okay. So, okay. Assalamualaikum dan selamat malam. Right? Okay. Bye. Terima kasih.